Tok adalah roti sarang burung paling nyaman dekat Miri. Hai guys, hari Tok kami breakfast dekat Yusof Murtabaks di Miri, Sarawak. Lokasi restoran Tok dekat Senadin Commercial Center Phase 8. Dekat situ kita orang wajib cuba 3 menu utama Tok, iaitu roti canai, murtabak dan nasi lemak sidak. Untuk hari Tok kami akan cuba roti sarang burung di situ. Macam yang kita orang boleh tanggalnya, ada 2 igit telur separuh masak di tengah dan ada sikit sambal dan disertakan sekali dengan kuah dal. Rupa bentuknya pun serupa macam sarang burung. Okey, untuk rasanya nang sedap. Roti canainya si keras dan cukup masak, cukup berperisa. Telurnya nang perfect dimakan sekali dengan roti yang memandangkan kami Tok penggemar telur separuh masak untuk breakfast. Kuah dalnya pekat, si cair gila. Dengan portion sebanyak Tok, kita orang sikan cair harganya hanya RM5.50. Roti sarang burung Tok kami akan bagi 9/10. Restoran Tok buka setiap hari pukul 8 pagi hingga 4.30 petang kecuali hari Khamis. Link lokasi kami akan post dalam Telegram kami. Mau lebih banyak konten macam Tok boleh follow akaun TikTok kami. Thank you for watching.